usul. Tak, ada satu usul Tan Sri Yandip itu oleh Buras. Oh, sila. Usul Barang. Di bawah peraturan mesyuarat 66/9 oleh Yang Berhormat Beruas. Sila. Terima kasih Tan Sri Yang di-Pertua. Saya bangun untuk membentangkan satu usul untuk meminda jadual perbelanjaan mengikut peraturan 66/9 peraturan-peraturan Majlis Mesyuarat Dewan Rakyat seperti berikut. Bahawa perbelanjaan bagi perkara maksud bekalan atau pembangunan 41 Kementerian Pelajaran Kod 10,000 emolumen iaitu gaji Menteri Pelajaran Tan Sri Muhyiddin bin Muhammad Yassin dikurangkan atau dipotong sebanyak RM10. Tan Sri Yang di-Pertua. Tan Sri Yang di-Pertua, usul ini perlu diluluskan supaya Menteri Perkenaan ataupun mana-mana menteri pun mesti senantiasa prihatin dan berasa bertanggungjawab ke atas segala perkara yang berlaku di bawah menteri kementerian mereka. Di negara-negara yang lebih maju, jika berlakunya sesuatu perkara yang skandal ataupun perkara-perkara yang menakjubkan ataupun yang mendatangkan mudarat kepada kementerian atau rakyat, biasanya sebagai satu langkah insaf dan bertanggungjawab, menteri berkenaan akan meletak jawatan. Dan kadang-kadangnya Perdana Menteri sendiri pun meletak jawatan. Di Malaysia ini, usul ini hanya ingin memotong RM10 demi untuk menghantar satu mesej bahawa menteri untuk semua kementerian mestilah berasa bertanggungjawab apabila berlaku mana-mana skandal ataupun perkara yang tidak diingini. Datuk Yang Tan Sri Yang di-Pertua, saya membawa usul ini kerana antara beberapa perkara yang akan saya bangkitkan di sini, kerana saya rasa Menteri Pelajaran Malaysia yang juga merangkap Timbalan Perdana Menteri, dari cara beliau mengendalikan beberapa perkara menunjukkan beliau tidak prihatin ataupun tidak mengambil berat tentang tanggungjawab beliau sebagai Menteri Pelajaran. Isu pertama yang ingin saya bangkitkan ialah apabila berlakunya tragedi di mana tiga budak sekolah India meninggal dunia di Kuala Lipan, Kampar, apabila sebuah jabatan hanging bridge runtuh dan menyebabkan tiga murid-murid pelajaran standard 6 dengan izin telah meninggal dunia, iaitu Dina Davi, Diva Tan Shimi dan Daya Sri. Dan apabila dibangkitkan sama ada program Satu Malaysia ini ditangguhkan, beliau kata ia terus, beliau menyatakan dengan terus bahawa ia harus diteruskan tanpa mengambil kira bahawa kamp-kamp Satu Malaysia ini merupakan tempat yang masih berbahaya bagi anak-anak kita. Seperti yang dinyatakan oleh bapa daripada seorang mangsa iaitu T. Naden dalam satu jawatan penjasatan oleh sebuah jawatan kuasa yang ditubuhkan oleh Pakatan Harian Negeri Perak, beliau menyatakan di Kuala Lipang ini sekurang-kurangnya 7 perkara yang berbahaya masih ada di kamp tersebut. Dan antaranya ialah bahawa nombor 1 ialah bahawa terdapat sepohon pokok durian dalam kamp tersebut yang merupakan satu tempat bahaya jika buah durian itu jatuh ke atas anak-anak berkenaan.